Kemudian ada pula doa ataupun zikir yang kesemua para ulama setuju dia dibaca selepas memberi salam. Antaranya istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sekurang-kurangnya. Ataupun baca Allahumma antas salam, aminkas salam, tabarak ta ya dzal jalali wal ikram. Semua ulama setuju bacaan itu dibaca selepas salam. Jadi kita malam ni saya nak kongsi dengan tuan-tuan zikir yang sahih selepas memberi salam salat. Di dalam nota ni saya sebut terdapat 6 kumpulan zikir yang sahih selepas salat fardu. Huraiannya adalah seperti berikut. Pertama, kumpulan pertama iaitulah zikir selepas salat fardu ni, yang pertama mengungkapkan 2 zikir ini, iaitulah yang pertama mengucapkan al-istighfar 3 kali. Kalau berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, antaranya yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, kata Aisyah, Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila selesai, apabila memberi salam daripada salat, Nabi, kata Aisyah, istaghfara thalathan, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan beristighfar sebanyak 3 kali. Nabi sallallahu alaihi wasallam akan beristighfar sebanyak 3 kali. Istighfar, seringkas-ringkas istighfar, minimum lafaz istighfar ialah dengan menyebut astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Apa makna astaghfirullah? Al-istighfar ataupun astaghfiru berasal dari kalimah ghafara yang membawa maksud al-maghfirah, iaitulah keampunan. Sebab tu kalau kita baca astaghfirullah, maksudnya aku memohon keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maghfirah, keampunan. Tapi bahasa Arab bila dia tambah huruf alif, huruf sin, dia membawa maksud meminta dan memohon. Sebab tu jadi istighfar. Asalnya ghafara. Bila dia tambah alif dengan sin, dia jadi memohon perlindungan. Permohonan al-maghfirah merangkumi maksud permohonan menutup. Apa maksud ampun? Mohon ampun. Dalam bahasa Arab, istighfar ataupun maghfirah tu terkandung di dalam maksudnya adalah pohon supaya ditutup, digugurkan kesalahan dan diganti dengan pahala. Itu maksud istighfar. Kalau kita minta astaghfirullah, maksudnya kita minta diampunkan dosa, ditutup, jangan dihabak kat orang, jangan dizahirkan, jangan dibuka sama ada di dunia maupun di akhirat. Kita tak mahu kesalahan kita tu diketahui oleh orang lain. Minta ampun, minta supaya ditutup kesilapan itu. Dan satu lagi, minta supaya digantikan dengan pahala. 3 tu, pada lafaz istighfar tu ada 3 permintaan. Kata Al-Kafawi, yang bermaksud Al-Ghufran, menunjukkan menggugurkan balasan azab dan diganti dengan memperolehi pahala. Demikian juga minta kita astaghfirullah, mohon keampunan. Yang ini kita minta supaya kesalahan yang telah kita lakukan itu, supaya Allah Ta'ala janganlah azab kita, janganlah hukum kita disebabkan kesalahan tersebut. Dan al-maghfirah, keampunan ini tidak layak diterima melainkan bagi orang yang beriman sahaja. Adapun orang kafir, mereka tidak layak menerima keampunan. Sebab tu orang Islam boleh